Ha ni nak makan kaki kambing gurun. Nak pakai sarung tangan bang. Sebab dia punya ni bau kuat. Ha ni dah. Yeah. Makan dengan sarung tangan. Kaki kambing bang, kaki kambing. Sedikit berlemak. Allahu akbar. Dan Busuk. Oh. Ya. Mak awak nampak su ke kena? Sama kalau ya untuk cuba campur dengan tu kan. Sebab su mangkuk sikit lah mangkuk time tu ya. Busuk. Busuk aja. Ya. Okey. Sibuk kita makan. Kaki makan. Sedap tak? Sedap tak? Oh. Sedap tak? Sedap? Sedap. Sorry ya, kita record je tak apa nak ni. Tadi dah connect dengan internet. Tiba-tiba dia padam dah. Eh tapi kalau internet putus-putus dia boleh dia record live kan? Silap awak ni. Ya, ya.